아니 네 형 오승 씨. 에이 헬로. 뭐? 능수 풍당. 만화 만화 보는 거 가이다. 시다 사랑아. 계세요. 그렇다. 와. 그럼 금신령 울타리는 하시든 마다 라이다. 많지 않아. 상자만 하나 있나. 일단 리퀘스트 처리 삼. 맞아 맞아. 괜찮아. 팬섬 안우건 안우건 파가 캄플라 파농검나 아시 능이 싱크바 능이 싱크바래 으칭칭칭 으칭칭 니 그나 게저리고 어 잡아 이끼시 이거 카카루 나이베 카딩아 그 나이베 카딩 말레 코바 능 카츠 카츠 라이나 허 아마 가오 코바 포시 라이여 어 고로 건 라레 여리 핸섬 이렇게 알 건지 봐 문해적 하자고 아이 여리 알 건지 봐 이거는 역수 이스카 밑에 저 포토스 찔리가시네 반판에 여리자 프라 이렇게 Decoration kalam kasihnya, ada decoration. Nanti decoration umur berapa? Advance pre plan. Hah? Advance pre plan, na? Bena? Okay, okay, okay. Mau jalan. Sekarang berani cium air na? Acha, acha, acha. Ada yang kau kulai? Mister handsome. Nai, Mister handsome. Handsome. Ada nai bina apa? Miss Beauty. Okay. Cepat na, cepat dah. Oh, muzan tu nende, boleh aane. Hit, super masih sama ka. Kini, kamera mana? Ata, orang kosong, orang itu na. Akai ke pun, akai ke sejam. Mencik parsi seorang cingkang dah cingkang. Akai mencik lo se. Ya sudah. Ya mini dia faya. Semen. Icina apa sih? Ya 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 ya. Yang se, yang se. Icina dah. Mini. Ready one two three and action. Ada kunci baru. Kisipi benda mana mengasihkan? Anak handang base tu kosak kisipi deng. Ready. Boleh ya. Kau jual tak nak? Kau jual tak? Kau jual tak? Eh, tak dapat. Aku tak nak cipta. Ayuh, pak kau jual tak? Dah erik bis. Oh, minta apa sumber di sana? Ini siapa? Makan tu, makan tu, lain makan tu, makan tu. Makan tu, makan tu. Makan tu, makan tu. Makan tu, makan tu. Beri beri kom dudi. Beri beri. Ini cinta nukah? Kosong, kosong lah. Beri agi beri kom nengah. Beri jeng. Beri jeng kom lah. Beri jeng. Beri neng makan tu, makan tu. Beri. Lelak tu, lelak tu. तो गैस नहीं जहाँ पर इंगा सीन है वाह हमारी मरी हम नंगों ने अरिजाते बा ये खाटी रह जाए बैठे अरिजात है लाइ जागन जागन लेविस तो इडी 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 लो इडी अरे रे अरे था अरे हम रिगार रिगार सोने बाटे रंगन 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 Yang busi saya. Orang pernah dah korban korak. Ide. Baik korlah. Ide. Wah, cah. Bidi. Mau tak? Mana yang nak gosong lagi? Mana yang nak? Cuma tak. Cengah. Nah, angkam jaga. Sudah tak? Agam sudah tak? Ah, cah busi bayang. Cah dan. I think asop. Hei, nak? Hei, hello. Nengsi pun dah. Mana yang mana pun orang kaya dah. Kau tak kalah, kau tak kalah. Kau tak kalah. Ise,
Kiss kalam nangan na. Ha? Okay, boria. To jingya photo sudah jebbai nei. Jebbai jing na dai nei. Jebnai song jebbai. Munabai bo. Munabai mane khumsiben na. Khumsiben erna humna. At nthang mana dari ko sindu sindu na gune kaisi sinbai lan dari kane. Na oto. Okay. Dari thabala mojang nuina dari giya mojang nuianga. Dari thaw. Om mogen. Ise sama khon la de pe niyor fibe na. Nuwa ang saba khalam khobani. Oh, isi tu bau tu. Tu mana kau ni agian alai? Ira mewah sahaja ni. Kalau mesti lama pun. Tu mana everybody na. Tu ang mana dari lebar tu skuan. Misi si thanang gua na. Bangtan apa bo? Som giam nala sinde. Karena dini sin bay. Muzang muzang bay. Ada lagi sini foto sud baza. Kalam bay. Miang lele. Foto kira miang bay. Yang si miang deng kuma. Miang bay lah ini coba. Miang ni ane jangan hands sama si miang deng. Orang hands sama miang bay na. Amba mana ni pun kena baik. Foto lana, video lana, video lana, video. Nah, sih kameramen ready dah. Kameramen. Okay. Foto so jeng lagi saya. Reels pelan aja baik. Try. Tuh, mana guys dah jeng bernot hangsi. Bicara bernot hangsi kan mana barang jeng dia kacik kacik kacik. Tuh, hey. Kenapa? Kenapa? Mabung na bung de angin timfly to bung bayan sih. Ar konce, kile biaw bunga kena biaw ha. Angin channel ke subscribe kamu naga jarodi mari. Okay, jarodi mari. Sapa kerap kamu nari kebanyakan. Sapa kerap. Ada bintangmu ke bahasa sih sapa deh bintangmu na family blog pon ebi thayat na lagu per. Bintangmu ni online. Ada thank you zungku foto sur lah pon nain thakai. Ada mana ni bunga? Merry Christmas. Happy New Year. Thank you so much. Happy Merry Christmas all of you. Are mana bunga? Advance congratulations. Thank you. Nung advance congratulations thank you so much. Thank you. Thank you. Dah. Khobar mon kan? Dah mana? Okay, bye bye. Bye. Bye bye. Ang bisin thang sei, bisin thang siang. Bye bye scenery. Boria na. Dah matang matang mana? Ang matang matang do. Khobar. Okay okay deh. To guys, mana jingnya dem moja khana na location na. Bye. Jadi bazen hari ini nukah cium na, sinar ya begini sih. Bangrai kezan bu, thangna hatua, ar kezan thangna hatua mana? Iji ar na, somni bang kalzai ber lagu sih. Nih bisa bu, bisa kezan thangna ini bisa problem doham ba. Begini kaya ni, tu kah cium na, wahai ba, muzang location nane bung bay. Tang bay, tuh malay biau nu, jadi lokal awal nambah. Nih free bay, photo shoot, insta, reels, lawai, pas. Jepair, ampeh ni erja ni. Nai bini pray, one time balai bini lang. Ampeh dah ni bom ke tuha bini. No sofa bay, ampeh dah no sofa nane. Mana ni pun dinner kelam bay, dinner kelam kena noha. Nai file bini jadi jadi. To dini ni video bini man, pregnancy photoshoot bersih bay. Ampeh ise reels pelana bay. Jepair na. Di ni video kau nak nampak mana mari mungkin komen sesuatu kat sana. Jika ada next blog atau apa lagi, mungkin anda sekalian mungkin blog bawa ini. Kalau sesuatu yang perlu baca, and take care, bye bye.